Hai, assalamualaikum. Good morning guys. Pagi ni aku nak pergi panjat gunung Ansi dengan member seorang. Sekarang ni on the way ke Ulu Bendul. Okay, sebab kita nak buat Ansi Challenge punya simulation road. Daripada Ulu Bendul, kita lari ikut road pergi ke Bukit Putus. Then Bukit Putus kita naik peak and turun daripada peak ke sebelah Ulu Bendul balik. So total mungkin dalam 13 kilo macam tu. Dah sampai dekat Ulu Bendul ni. Ni tempat selalu orang mandi-mandi. Dia nak pergi ke arah Bukit Putus dulu je lagi. Tunggu member jap. Okay, ni member dah sampai. Wan hero ni, baru habis MMT 100k. Okay, kita start kita punya journey. Kena buka ni. Okay, ni tempat orang ambil air mineral, air bersih lah. Sekarang kita dah masuk jalan Bukit Putus lama. So jalan ni memang tak banyak kereta lah sekarang ni. Mostly yang lalu pun nak pergi panjat Gunung Ansi ni. Kita ada dekat signboard, selamat datang ke Kuala Pilah. Dah start mula naik trail ni, tapi ni antara yang awal-awal lah. Okay, Wan. Okay. Dekat checkpoint pertama masa naik Gunung Ansi kali ke belah sini. Okay, ini keadaan. Lagi 100 meter nak sampai puncak. Tu, puncak. Jom. Okay, sekarang kita dekat puncak. Okay, Wan. Steady. Tadi kita dah sampai peak, sekarang turun ke arah Ulu Bendul. Sebelah ni memang curam sikit. Sandal buat hal lagi. Patah kita kaki ayam sebelah. Dia dah dengar bunyi sungai. Okay, sekarang kita baru lepas sungai and dah dekat dengan belah sini lah. Sekarang ni semua mostly flat. Kita akan sampai kat camp Tangga Batu. Ni sebabnya orang panggil camp Tangga Batu. Alhamdulillah dah sampai dekat Ulu Bendul. Jadi dah habis dah distance 3.2 katakan. Okay, nanti aku review macam mana. Okay, so aku nak review sikit pasal road Ansi challenge yang aku buat hari-hari tu. Hari ni actually dah hari Rabu 22 hari bulan 8 2018, iaitu Hari Raya Aidil Adha.
So kat sini aku nak ucapkan juga selamat Hari Raya Aidiladha dekat semua umat Islam dekat luar sana, dan selamat menyambut ibadah korban. Okay, kita balik pada yang review untuk Once Challenge. Yang road aku buat hari tu memang betul-betul ikut road Once Challenge. Start daripada Ulu Bendul, kita pergi ke Bukit Putus dan naik ke puncak, dan turun semula ke apa tu namanya, Ulu Bendul. Okay, road dia runnable sebab daripada Ulu Bendul nak ke Bukit Putus tu kau boleh run dekat road sebab jauh 3 km. So tapi ada sedikit je lah elevation dekat road tu, tak adalah teruk sangat, so still boleh lari. And dia susah at part nak daki daripada Bukit Putus tu dalam 1 km macam tu. First 1 km tu memang perih sikit lah, banyak pacak. Lepas tu semua ada yang boleh lari, boleh lari lah. Tapi aku pun hari tu tak ada pun lari sangat, just have fun lah, hike dengan member kan. Dan bila daripada puncak nak turun dekat ke Ulu Bendul pula, okay, first 3 km tu memang susah sikit lah nak lari. Sebab since kau tak jumpa sungai tu, dia punya turun memang memang apa, apa, steep sikit lah. So macam bahaya lah kalau nak lari laju. So tapi lepas daripada kawasan sungai tu, memang kau sentiasa dah boleh lari lah, runnable sampai ke finishing line. So siapa nak join boleh join, tak silap aku early September kot race RC challenge ni. Then kalau nak saja suka-suka setiap hujung minggu pun aku rasa tak jadi masalah besar pun nak ikut jalan tu. Sebab aku pun pernah cuba daripada Bukit Putus naik ke puncak, turun dekat Ulu Bendul dan lari semula dari Ulu Bendul ikut road pergi ke apa, Bukit Putus balik. Cuma bila kalau dah lewat nak lari dekat road 3 km tu memang panas lah, memang azab. Okay, itu je review aku setakat ni. Thanks for watching. Bye bye.